Baik, kita mulakan surah Yunus daripada awal ayat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mulai terjemah ya. Bismillah, dengan nama Allah Ar-Rahman, yang Maha Pemurah, Ar-Rahim, lagi Maha Penyayang. Alif Lam Ra. Allah lebih mengetahui maksudnya. Allah lebih mengetahui maksudnya. Tilka itu ayatul kitab, ayat-ayat kitab. Al-Hakim, yang mengandungi hikmah. Akana, adakah, adalah ia. Adakah, adalah ia. Linnas, bagi manusia. Ajaban, merasa hairan. An, bahawa. Auhayna, telah kami wahyukan. Telah kami wahyukan ila rajulin, kepada seorang lelaki. Minhum, daripada mereka. An, bahawa. Anzir, beri ancamlah oleh engkau. An-nasa, akan manusia. Wabashir, dan gembirakanlah oleh engkau. Allazina, akan orang-orang yang. Amanu, telah beriman mereka. Anna, bahawasanya. Lahum, bagi mereka. Qadama, telah. Qadama sidekin. Qadama sidekin. Nanti ya. Qadama sidekin. Qadama, kalau kita nak kenal, dia mati ke ataupun isim ya. Jadi kita tengok kepada depannya. Sidikin tu baris bawah. Jadi ya, tidak boleh kita jadikan qadama itu sebagai fi'il. Ya, sudah tentu dia ya isim, sebab depannya baris bawah sidikin. Jadi kedudukannya mudhaf ilaihi. Tapi kalau qadama sidikun, qadama sidikon atas pun tak apa. Tapi tengok depannya sidikin, mana ada huruf jar. Tapi ya, qadama tu ya, kemudian sidikin. Ini menunjukkan qadama ni masdar. Ya, kemudian masdar ni isim. Dan sidikin itu menjadi mudhaf ilaihi. Jadi dalam terjemah tak boleh kita letak makna madi qadama macam madi, macam fa'ala, ja'ala ya. Tapi tengok kedudukan ayat ni, qadama sidikin. Ya, sudah tentu qadama ini adalah masdar. Ya, yang asalnya qadaman. Ya, tapi dia jadi mudhaf, dibuanglah baris satunya.
Jadi kodama, kodama sidikin. Baik, kodama kita terjemahkan, kedudukan. Bracket tersedia. Dan bracket tersedia, sidikin, kebenaran. Inda di sisi Rabbihim Tuhan mereka. Qala telah berkata ia, al-kafiruna oleh orang-orang yang kafir, inna bahwasanya haza ini la sahirun sungguh seorang ahli sihir, sungguh sahirun seorang ahli sihir, mubin yang terang. Baik, saya masuk mula ya. Surah Yunus. Jadi dalam surah ini ada satu kisah Nabi Yunus. Ya, tak semuanya satu surah ini cerita Nabi Yunus, tak. Tapi ada al-kisahnya Nabi Yunus. Ya. Jadi cerita Nabi Yunus ni memang jadi satu iktibar atau pengajaran baik ya kepada rasul-rasul yang lain, juga kepada ya kita semua sebagai umat Muhammad. Ya, jadikan Yunus ini satu pengajaran. Ya. Sebab pengajaran di situ artinya ya, Nabi Yunus pernah rasa kecewa dengan tindakan ya kaumnya yang tak nak menerima ajakannya, sehingga dia merajuk meninggalkan kaumnya, dan akhirnya Allah Ta'ala ya telah mentakdirkan dia dimakan oleh ikan. Nah, disitulah Nabi Yunus ya, pengsan dalam perut ikan ya, dan ya dimuntahkan oleh ikan tadi sehingga terdampar di tepi pantai ya, dan tak tahu berapa lama terdampar di tepi pantai sehingga pohon labu telah menutupi jasadnya. Kemudian orang-orang nelayan kampung situ telah mengutipnya. Dia katakan orang ni ada nyawa lagi. Ya, diuruskanlah sehingga sedar. Ya, maka ya, itulah al-kisahnya, bahawa kita ya tidak boleh putus asa ya daripada perkara-perkara yang dikatakan ya pada jalan Allah. Ya, jalan perkara yang kita menjalankan pada jalan Allah ni, maka ya jangan kita putus harap atau putus asa. Ya, walaupun ya orang tidak mau ya menerima kenyataan kebenaran kita. Jadi macam itulah pengajaran yang boleh diambil daripada Nabi Yunus yang akan kita baca ceritanya akan datang. Baik ya, surah Yunus ini ya, ikut urutan adalah surah yang ke-10 ya. Dan ayatnya ada 100 lebih ya, ada 109 ayat. Dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Alif Lam Mim Ra, Allah lebih mengetahui maksudnya ya. Jadi kita serahkan kepada Allah itu lebih baik ya, kerana ya, Ibnu Abbas pun mentafsirkan macam itu dengan kata-kata Allah a'lamu bimuradi, Allah lebih mengetahui maksudnya. Tilka ayatul kitabil mubin hakim, itu ayat-ayat kitab yang mengandungi hikmah. Tilka, ingat ya, tilka itu adalah kata penunjuk, isyarat. Isyarat tilka ni untuk jauh, bukan untuk dekat ya. Macam dekat ini ya, kalau
ini, hazihi. Ya. Kalau jauh, tilka. Tilka ni isyarat untuk muannas perempuan. Kenapa gunakan tilka? Sebab ayat tu termasuk muannas, ada alif ta akhir. Sebab itu dia gunakan tilka. Tapi kalau ayat itu Alkitab, dia gunakan muzakkar, zalikal kitab, zalika. Jadi digunakan muzakkar, zalikal kitab. Tapi kerana yang diisyaratkan itu muannas, ayat itu muannas. Ya, jadi digunakan tilka. Baik, saya nak beritahu sekali lagi bahawa isyarat tilka ini adalah isyarat jauh. Ya, tapi kalau bendanya dah ada depan kita, ya, kita boleh tukarkan kepada makna ini. Sebab itu kalau ditengok pada terjemah Al-Quran, dia akan menyebutkan, ya, ayat-ayat kitab ini. Ya, jadi disebut ini. Kenapa? Ya, sebabnya ya, dia punya kitab tu dah ada depan kita. Ya, dalam terjemah boleh begitu. Ya, kita boleh terjemahkan, ya, ayat-ayat kitab ini yang mengandungi hikmah. Boleh gunakan ini dalam terjemah. Tapi dalam tulisan tak boleh diubah. Kita ubah pula tulisan tilka jadi hazihi. Itu yang salah. Ya. Kalau orang memahami tentang isyarat ini, artinya ya, dia tahu nak memberi makna. Ya, dikatakan alif lam ra. Ya, inilah ayat-ayat kitab. Inilah ayat-ayat kitab yang mengandungi hikmah. Mana ayat-ayat Al-Quran ini ia penuh dengan hikmah, iaitu kebijaksanaan. Hanya terjemah boleh, ya. Terjemah boleh terjemah ini kerana bendanya depan kita. Tapi tulisan tilka jangan diubah jadi hazihi. Itu salah. Ya. Akana linnasi ajaban. Adakah adalah ia bagi manusia merasa heran? Ajaban daripada perkataan ajaib. Ajaban ni masdar dia. Ya, jadi ajaban. Ya. Adakah adalah ia bagi manusia merasa heran? Atau kita bahasakan bahasa biasa, patutkah manusia merasa heran? An auhayna ila rajulin minhum, bahawa telah kami wahyukan kepada seorang lelaki daripada mereka, iaitu Nabi Muhammad adalah daripada kalangan mereka bangsa Quraisy. Adakah mereka heran dengan munculnya seorang rasul dalam kalangan mereka, seorang lelaki yang muncul sebagai rasul dalam kalangan mereka? An anzirin nasa, bahawa ancamlah oleh engkau akan manusia. Maknanya tugas rasul tadi memberi ancaman atau peringatan kepada manusia. Wa basyiril ladzina amanu, dan gembirakanlah oleh engkau akan orang-orang yang telah beriman mereka. Maknanya berilah berita gembira kepada yang beriman, annalahum qadama sidqin inda rabbihim, bahawasanya bagi mereka, ya, kedudukan yang benar di sisi Tuhan mereka, ya, ataupun tersedia kebenaran, ya, di sisi Tuhan mereka. Ini maknanya dimaksudkan ialah ganjaran yang sudah tersedia. Ganjaran yang sudah tersedia di sisi Tuhan mereka kepada yang beriman. Qalal kafiruna, telah berkata ia oleh orang-orang yang kafir, inna haza la sahirun mubin, bahawasanya ini sungguh seorang sihir yang nyata atau yang terang. Jadi tuduhan mereka bahawa Muhammad ini adalah tukang sihir atau ahli sihir. Jadi ucapan-ucapan yang baik yang dikeluarkan oleh Rasul berupa wahyu ini, mereka anggap kata-kata wahyu ini kata-kata sihir buat mereka. Jadi inilah tuduhan kaum Quraisy terhadap Nabi SAW. Baik, sama lagi ayat yang ketiga. Jadi surah Yunus ini tergolong daripada ayat-ayat yang panjang-panjang juga, ya. Dalam satu-satu ayat itu panjang. Baik, sambung ayat 3. Inna sesungguhnya.
Rabbakum, Tuhan kamu. Allahu ialah Allah. Allazi yang khalaqa telah menciptakan ia. As-samawati akan langit-langit. Wal ardo dan bumi. Fi sittati pada 6 ayam hari. Atau masa, 6 hari ataupun days masa. Sumastawa dan bersemayam ia. Suma ni biasa kita terjemahkan kemudian. Tapi kalau bersambung dengan istawa, ia berkaitan dengan kedudukan Allah Ta'ala, maka kita jangan letakkan makna kemudian. Sebab kemudian tu akan menunjukkan masa. Ya, jadi tukar kepada makna yang tidak menunjukkan masa dengan makna dan. Ya. Sebab itu terkadang dalam terjemahan kita tengok kenapa suma ni tak diterjemah kemudian. Ya, ini kalau kita faham ya, tentang tafsir, ya, macam itulah. Kalau bersifat Allah Ta'ala, mengenai sifat Allah Ta'ala, ya, kita kena tukar kalimah itu yang ya, terbaik. Contohnya kalau kalimat tu madi contohnya, kita boleh jadikan dia sebagai mubalaghah. Ya. Mubalaghah. Contohnya sami Allah. Sami'a itu telah mendengar, Allah oleh Allah. Jadi tak sesuai kalau kita letakkan fi'il madhi telah mendengar oleh Allah. Jadi kita boleh tukar dengan kalimah mubalaghah, maha mendengarlah Allah. Macam sadaqallah. Sadaqallah, sadaqah itu fi'il madhi. Ya. Jadi telah benar ia oleh Allah. Ya, cara terjemahan macam itu ya tidak sempurna. Jadi oleh kerana di situ berkaitan dengan Allah, ubah jadi mubalaghah. Maha benarlah Allah. Macam tu. Ya, maha benarlah Allah. Sadaqallah. Ya. Baik, kita teruskan di sini. Dan sumastawa dan bersemayam ia. Bersemayam ni pun fi'il madhi, tapi tidak diterjemah secara fi'il madhi. Ya, kita terjemah dengan makna masdar, bersemayam ia. Ya. Kemudian dan bersemayam ia alal arsh, atas arash. Yudabbiru, ia mentadbirkan. Ia mentadbirkan. Al-amra akan urusan. Ma min, tiada daripada. Syafi'in, yang menolong. Illa, melainkan. Min, daripada. Ba'di, sesudah. Iznihi, izinnya. Zalikum, yang demikian itu. Allahu, ialah Allah. Rabbukum, Tuhan kamu. Fa'buduhu, maka sembahlah olehmu akannya. Maka sembahlah olehmu akannya. Afala, maka apakah tidak.
tazakkarun, kamu ambil ingatan. Baik ya, saya masuk semula. Inna rabbakumullahu allazi khalaqas samawati wal ard. Sesungguhnya Tuhan kamu ialah Allah yang telah menciptakan ia akan langit-langit dan bumi. Nah, tadi kita baca qadama sidikin, baris bawah sidikin. Ni khalaqas samawati, samawati baris bawah. Ya, kenapa khalaqa ni fi'il? Ya, ini kita kena fahamkan. Samawati ni adalah jamak muannas salim. Jamak muannas salim, ya, dia tidak boleh baris atas. Samawata dia tak boleh. Ya, tak ada hukum untuk di baris atas samawata. Yang dia boleh ada hukum baris depan dengan baris bawah. Samawatu ataupun samawati. Macam kalau lain perkataan muslimat. Muslimatu atau muslimati. Dia ni jadi maf'ul. Dia jadi maf'ul kepada khalaqa, telah menciptakan ia akan langit-langit. Patutnya samawata. Tapi tak boleh. Dia kena bariskan bawah. Samawati. Sebab tak ada hukum untuk atas pada jamak muannas salim. Ya? Jadi dia sebenarnya jadi maf'ul bih, ya, kepada khalaqa. Bukan mana khalaqa tu nak terjemah sebagai, ya, isim, ya, dan kerana samawati baris bawah, bukan, ya. Khalaqa madi, telah menciptakan ia akan langit-langit dan bumi. Fi sittati ayam, pada 6 masa. Ya. 6 masa atau 6 hari. Ini tak perlulah dipertikaikan. Ya, Allah menerangkan kepada 6 hari. Ya. Kalau dikatakan 6 hari, ya, kalau Ibnu Abbas kata 6 hari itu, ya, kecuali hari Sabtu. Kecuali hari Sabtu. Iaitu diterangkan oleh dalam Ibnu Abbas, dikatakan bahawa dimulakan dengan Ahad. Ahad tu mana satu, ya. Bahasa Arab Ahad tu satu. Isnan 2. Salasa 3. Ya, Arbi'a 4. Hari 4. Khamis hari 5. Ya, kemudian Jumaah tidak dikira sebab Jumaah itu, ya, Jumaat tu disebut Jumaat. Ya, sebab apanya Jumaat tu hari himpunan. Jumaah, himpun untuk kita beribadat hari Jumaat. Kemudian Sittah, ya, hari Sabtu. Sebab itu orang Yahudi, ya, dia, ya, katakan hari Sabtu tu Tuhan rehat. Ya, dia punya kerja sampai hari Jumaat saja. Kerana hari Sabtu Tuhan rehat. Ya, kata orang Yahudi. Sebenarnya itu bukan dalil. Itu hanya kata-kata mereka saja, ya, mendustakan, ya, dengan nama Allah. Kononnya Allah katanya sehari Sabtu dia rehat. Ya. Jadi kita tidak berpegang macam itu. Ya. Itu adalah kata Yahudi yang dikatakan sebagai, ya, dusta terhadap Allah. Baik, ya. Kalau dikatakan ayam itu maknanya masa, kerana masa itu, ya, tidak ada matahari dan bulan. Ya. Tidak ada matahari dan bulan. Jadi, ya, dikira sebagai ayam itu sebagai masa. Sebab itu kita boleh terjemahkan 6 hari, ya, atau 6 masa. Allah menciptakan langit dan bumi dalam 6 hari ataupun 6 masa. Sumastawa alal arsh, dan bersemayam ia atas arasy. Ya. Allah sendiri yang telah merakamkan dalam Al-Quran dan kita suruh beriman. Ya, dia katakan bahawa dia bersemayam atas arasy. Kalau kita berpegang teguh dengan kalimah-kalimah yang dikatakan kalimah-kalimah, ya, dia satu disebut kalimah muhkam, ya,
Satu lagi mutasyabihat. Jadi kalimah mutasyabihat ini kalimah yang samar untuk diterjemahkan. Jadi oleh itu kita berpegang begini, dan bersemayam ia atas aras. Allah sendiri mengatakan dia bersemayam atas aras yang layak bagi dia. Jangan dipertikaikan. Dipertikaikan itu salah. Diingkari juga jadi kufur. Jadi tetap dengan makna bersemayam atas aras. Dia bersemayam atas aras yang layak bagi dia, yaitu bagi Allah. Selesai perkara. Yudabbirul amrah, ia mentadbirkan akan urusan. Maknanya segala urusan Allah telah atur. Atau mana tadbir situ. Ma min syafi'in illa min ba'di izni. Tiada daripada yang menolong atau yang memberi syafaat, syafi' daripada syafaat. Tidak ada daripada yang memberi syafaat atau yang menolong illa min ba'di izni, melainkan daripada sesudah izinnya. Itu keizinan daripada Allah Ta'ala. Tak ada siapa yang boleh memberi syafaat atau pertolongan melainkan dengan izinnya. Maka ayat ini juga menafikan bahawa berhala-berhala itu boleh memberi pertolongan. Tak ada. Zalikumullahu rabbukum, yang demikian itu ialah Allah Tuhan kamu. Wa'buduhu, maka sembahlah olehmu akannya. Afala tazakkarun, maka apakah tidak kamu ambil ingatan. Ini ayat tauhid. Baik, kita sambung lagi ayat yang keempat. Ilaihi, kepadanya. Marji'ukum, tempat kembali kamu. Jami'an, semuanya. Wa'dallah. Macam ni tengok. Wa'dallah, Allah itu beri bawah. Itu menunjukkan dia mutaf ilahi. Jadi dua-dua itu isim. Janji Allah. Hakon adalah benar. Innahu, sesungguhnya ia. Yabda'u, ia memulai. Al-khalqa, akan makhluk. Akan makhluk. Summa, kemudian. Yu'iduhu, ia kembalikan akannya. Liyajzia, supaya ia balas. Allazina, akan orang-orang yang. Amanu, telah beriman mereka. Wa amilu, dan telah mengerjakan mereka. As-solihati, akan amal-amal soleh. Bil qisti, dengan adil. Walladzina, dan orang-orang yang. Kafaru, telah kafir mereka. Lahum, bagi mereka. Syarabun, minuman. Min, daripada. Hamim, air yang sangat panas. Wa azabun, dan azab. Alim, yang amat pedih. Bima, dengan sebab apa yang.
Kanu adalah mereka yakfurun, mereka kufur. Mereka kufur. Baik, simak semula ya. Ilahi marji'uhum jami'ah. Kepadanya, kepada Allah, tempat kembali kamu semuanya. Ya. Mari Allah telah menciptakan makhluk. Ya, dan makhluk ini akhirnya ke mana? Ya, adakah ia boleh mempertahankan dirinya terus menerus hidup ya sehingga hari kiamat? Ya. Jawabnya ya, tak dapat nak mempertahankannya. Akhirnya ya, kita rujuk juga kepada Yang Maha Pencipta. Itulah tempat kembali kita semula. Wa'dallahi haqqan. Janji Allah ia adalah benar. Allah tidak dusta. Innahu yabda'ul khalqa summa yu'idu. Sesungguhnya dia Allah, ia memulai akan makhluk, kemudian ia kembalikan akannya. Dialah yang memulai ciptaan makhluk ini. Dan ia dan makhluk ini juga akan kembali kepadanya, yaitu kepada Allah. Ya, apa tujuannya? Lihat ziyallazina amanu, supaya ia balas akan orang-orang yang telah beriman mereka, wa aminus solihat, dan telah beramal mereka atau telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh, bil qisti, ya, dengan adil. Jadi Allah nak balas ya kepada orang-orang yang beriman dan beramal soleh ya dengan adil. Wallazina kafaru, dan orang-orang yang telah kafir mereka, lahum syarab, bagi mereka ada minuman min hamim, daripada air yang sangat panas. Wa azabun alim, dan azab yang amat pedih. Bima kanu yakfurun, dengan sebab apa yang adalah mereka kufur. Di dunia ya, mereka boleh menggunakan kudratnya sendiri untuk menolak kebenaran yang dibawa oleh Rasul-Rasul Allah. Ya, dia boleh pijak Al-Quran, dia boleh baka Al-Quran. Ya, dia boleh maki Rasul, boleh maki Allah. Ya, buatlah. Ya, akhirnya kamu akan kembali kepada Allah. Rujuk balik kepada Allah. Ya, kamu akan mendapat minuman yang sangat panas, ya, yang akan memutuskan segala isi perut. Bukan itu saja, azab neraka cukup pedih. Itu yang akan dirasakan oleh mereka, ya, sebab kekufuran mereka di dunia. Dan di dunia mereka boleh ya, bebas, boleh lepas, ya, boleh happy dengan mereka berbuat kekufuran. Tapi bila mati, ya, mereka akan menyesal kalau boleh ingin nak kembali walaupun sesaat untuk dia beriman dan beramal soleh. Tapi tak ada artinya lagi. Ya. Baik. Kita tengok dulu apa tata bahasa yang saya bagi. Ya. Ada tak, boleh faham tak? Ya. Yang tata bahasa tu tengok dulu tata bahasa yang saya bagikan tu ya. Ini dah masuk dalam bab ya, selain daripada yang dulu dikatakan sebagai rubai, ya, rubai mujarrad, rubai mazid, 4 huruf ditambah jadi namanya rubai mazid ya. Nah, sekarang ni tasrif mudha'af. Kalau dapat dia punya apa yang saya hantar tu ya, pelajaran ini ya, kita dah masuk dalam
ya, satu bab atau perenggan selain daripada yang sahih ya. Jadi ada saya lampirkan ya sebelum tu, iaitu mengenai tentang bab, ya, bab apa, kemudian al-bina, ya, bina tu bentuk apa ya. Contoh ya, yang kita nak pelajari akan datang ini ialah berkaitan dengan ya sahih dah. Kemudian mudha'af. Ya, mudha'af ni yang berganda ada sabdu. Yang ada sabdu disebut sebagai mudha'af. Ya. Contohnya saya bagi yang sahih, contoh doroba. Yang mudha'af contoh parra. Parra ada sabdu. Ya, kemudian ada bentuk misal. Ya, misal ni maknanya huruf mu'talnya di awal. Kalau huruf mu'tal di awal disebut ya bina misal. Ya, bina tu ya bentuk misal. Macam tu ya. Jadi misal tu kita tahu dia punya huruf mu'tal dia, huruf lemah dia di awal. Kemudian ada bentuk ajwab. Kalau ajwab ni maknanya huruf mu'talnya di tengah. Ya, contoh misal kata ba alif ain. Jadi alif tu di tengah. Ada bentuk nakis. Nakis ni ya huruf mu'talnya di akhir. Disebutlah nakis. Contohnya Roma. Ro mim ada alif maksurah, Roma. Ujungnya, jadi mu'talnya di akhir disebut nakis. Ada disebut bina lafif. Bina lafif ni ia dua mu'tal akhir. Contohnya rawa, ra waw ya. Ra waw ya. Waw ya tu di hujung. Huruf sahihnya ra saja. Itu disebut lafif, bina lafif. Ya, satu lagi bina multawi. Bina multawi ni ia diikat kanan kiri. Maknanya huruf mu'talnya ada di awal dan ada di akhir, huruf sahihnya di tengah-tengah. Contohnya macam waqo, waw, qaf, ya. Bunyinya waqo. Waw, qaf, ya, waqo. Jadi huruf sahihnya qaf saja. Awalnya waw, akhir alif maksurah. Ya. Ataupun ya pun boleh. Akhir dengan iya. Artinya ia dililit oleh dua huruf mu'tal. Jadi yang kita nak pelajari ini namanya bina mudha'af. Ya. Bina mudha'af ini ya daripada min babi fa'ala yaf'ilu. Daripada bab yang berbunyi fa'ala yaf'ilu. Fa'ala yaf'ilu ni adalah rekaan ya, rekaan yang dibuat. Kalau betul-betul ikut wazan, fa'ala yaf'alu, bukan fa'ala yaf'ilu. Tapi yaf'ilu ni hanya direka untuk kita boleh membentuk yang asli. Yang aslinya yang bawalah, ya. Jadi fa'ala ni hanya direka, ya, untuk kita tiru barisnya. Kalau betul-betul wazan fa'ala, dia bunyinya fa'ala yaf'alu. Macam tu. Ya? Yaf'alu, bukan yaf'ilu. Okey. Sekarang ni kita tengok wazan. Wazan dia, fa'ala yaf'ilu. Ya? Masdarnya fa'lan. Ini saya tak letak nama-nama, sebenarnya boleh diagak. Pertama madi, kedua mudhari', ketiga masdar, keempat fi'il amar, kelima fi'il nahi. Ya? Contohnya fa'ala madi, yaf'ilu mudhari', fa'lan masdar, if'il, ya amar, la taf'il, nahi. Jadi ya yang kita nak buat sekarang ini ialah perkataan ya halla. Ya, halla. Halla ni mudha'af sebab ada sabdu halla. Jadi halla ni ya ikut wazan asalnya ikut fa'ala halala. Kita hidupkan dia. Macam mana fa'ala yaf'ilu kita kena buat. Halala yahlilu. Masdarnya ikut apa yang dibagilah. Halan atau halalan. Ini makna halal ni. Yang kita sebut halal-halal ni. Daripada perkataan halla. Ya? Jadi asalnya kalau diwazankan dengan fa'ala bunyi begini. Halala yahlilu.
Ya, kemudian masdarnya halan atau halalan. Amarnya ihlil, la tahlil. Ya. Jangan engkau halalkan. La tahlil. Ya. Tapi ini asal ikut wazan. Kemudian bila dah jadi, dia tak boleh dalam tulisan halalah. Dalam tulisan kita kena tulis jadi halla. Sebab lam-lam boleh diidghamkan, ya. Boleh itu dimudhaaf, digandakan. Jadi bunyilah halla. Yang yahlilu jadi yahillu. Jadi yang benar yang jadi dalam tulisan ya adalah yahillu. Ya. Masdar sama, ya, masdar sama. Kemudian amarnya ihlil. Jadi hilla. Ihlil jadi hilla fi'il amarnya. Ya. Fi'il nahinya la tahlil jadi la tahilla. La tahilla. Ya. Ini untuk sampai kepada fi'il nahi. Yang bawahnya 6. 6 ni fa'ilun isim fa'il. Maf'ulun isim maf'ul. 8 maf'ilun ya makan. 9 maf'ilun sama juga isim zaman, makan zaman. 10 mif'alun itu alat. Ya, isim alat. Ya. Isim alat. Jadi tengok. Dulu fa'ilun, isim fa'il ni fa'ilun. Kalau ya asal halala ikut wazan fa'ilun, kita bunyikan ikut fa'ilun lah, halilun. Ya, halilun. Kemudian jadinya yang dalam tulisan tak boleh ditulis halilun, salah. Dalam tulisan dia dah jadi halun. Daripada halilun jadi halun. Sebab itu bab ini kita kena tengok yang sahihnya. Ya, bab sahihnya iaitu fa'ilun tu sahih. Jadi kita kena ikut halilun, fa'ilun. Kan sama tu. Kemudian bila jadi tak boleh halilun lagi. Terus disabdukan lam tu. Halun. Macam tu. Isim maf'ulnya maf'ulun. Kalau ikut wazan halala tadi jadi mahlulun. Tapi jadinya sama. Mahlulun juga. Mahlulun mana isim maf'ul. Mahlulun sama maf'ulun, mahlulun jadi mahlulun juga. Baik, kalau isim makan, ya, makan ni tempat. Maf'ilun dia bunyinya mahlilun. Ikut maf'ilun tu mahlilun. Lalu jadi yang sebenarnya dalam tulisan jadi mahillun, disabdukan lam tu mahillun. Asalnya mahlilun. Ya. Zamannya sama juga. Maf'ilun, mahlilun, mahillun itu sama. Makan zaman ni dia punya wazan sama, nombor 8 dengan nombor 9. Ya. Nombor 10 mif'alun. Mif'alun ya. Jadi wazannya mif'alun isim alat. Jadi kalau halala tadi jadi mihlalun. Ikut baris mif'alun. Mihla lun sama. Ya. Kemudian jadi dia ya jadi perkataan sebenar ya mihallun. Sabdukan lam tu mihallun jadi isim alat. Ya. Okey, nombor 11. Nombor 11 ni madi majhul. Nombor 12 ni mudhari majhul. Ya. Jadi madi majhul depan dengan bawah barisnya fu'ila. Mudhari majhul depan dengan atas yuf'alu. Jadi ya wazan halala jadi hulila. Hulila. Lalu jadinya hulila disabdukan lam jadi hulla. Yang sebenar tu yang nombor 3 ni macam dalam tulisan tak boleh kita tulis hulila. Ya, dalam tulisan dia akan jadi hulla saja. Itu majhul maknanya. Ya, mana telah dihalalkan ia. Hulla, telah dihalalkan ia. Mudhari yuf'alu. Ya, yuf'alu. Yuf'alu itu ya majhul bagi mudhari. Kalau yahlilu jadi yuhlalu. Baris depan sama dengan yuf'alu. Yuf'ala.
Lu, sama. Jadi yuhlalu. Bila jadi perkataan sebenar, dia tak boleh yuhlalu. Dia bunyi yuhallu. Ya, yuhallu. Jadi kesimpulannya, ya, yang jadi perkataan sebenar ialah, saya ulang daripada atas, nombor 1, halla, yahillu, halan atau hilalan. Halan, hilan tu boleh ya, sebab itu ada 2 baris. Satu halan boleh, hilan pun boleh. Tapi yang masyhur halalan. Halalan thayyiban. Yang masyhur halalan. Tapi hilan juga maknanya halal, halan pun makna halal. Ya. Kemudian amarnya hillah. Nahinya la tahila. Ini yang saya sebutkan yang jadi ya, yang jadi, bukan ikut wazan, yang jadi. Jadi la tahillah. Kemudian isim fa'il halun, isim maf'ulnya mahlulun. Ya, isim makan zaman alat mahilun mihallun. Madi majhul hulla, mudhari'nya yuhallu, mudhari' majhul, ya. Yaitu latihan di sini yang dibagi ialah tamma. Ya. Tamma masdarnya taman atau tamaman. Kalau ada tanwin, itu makna masdar ya. Maknanya masdar. Kemudian yang mana sempurna. Yang tadi mana halal, ini mana sempurna. Yang kedua zalla, zailam, zalla. Masdarnya zallan atau zalalan. Itu dulu masdar. Masdar ni kan saya dulu kita belajar ada sampai 5 pun ada, ya. Zallan atau zalalan. Okey, apa yang perlu dibuat latihan ini iaitu, ya, perkataan tamma sama dengan wazan fa'ala yaf'ilu. Jadi buatlah macam ni dulu ya supaya kita faham. Contohnya sekarang ni tamma ada 2 mim, tamama. Tamama buat tamama yatmimu. Macam tu, yatmimu. Kemudian masdar ambil yang dibagi, taman atau tamaman. Kemudian bila amar itmim. Itmim. Ya, la tatmim. Macam tu. La tatmim. Kemudian baru buat yang jadi. Ya, daripada tamama jadi tamma. Mudhari'nya yatmimu jadi yatimmu. Yatimmu. Masdar sama tamaman ataupun taman. Kemudian bila amar, ya, kita bunyikan timma. La tatimma. Nahinya la tatimma. Macam tu, ya. Nombor 6, ya, nombor 6 isim fa'il. Kalau tamma jadi tamimun. Mim tu hidupkan dulu, tamimun fa'ilun. Lalu jadi tamun. Tamun. Ta alif mim, tamun, ya. Kemudian isim maf'ul maf'ulun matmumun. Matmumun. Dan jadinya juga sama, matmumun, tak ada ubah. Matmumun sama. Okey, makan zaman, ya, matmimun. Jadi kalau jadinya, ya, jadi apa? Ya, tamimun. Ya. Tamimun pula. Matimun, sorry. Matimun. Kemudian kalau alatnya, ya, mih, ya, mit mamun. Lalu jadi, ya, jadi apa? Jadi mitamun. Okey, wazan akhir. Fu'ila yuf'alu. Madi majhul, mudhari' majhul. Ya, kalau tamama tumima. Kalau mudhari'nya yutmamu. Tumima yutmamu. Lalu jadi, ya, tumma dan yutammu. Ya. Yutammu. Okey, ya, mana yang belum berkesempatan nak buat, ya, saya bagi, ya, masa lagi, ya, untuk mengulang kaji bab mudha'af ini.
Ya, mudhaf ni nak dikira dia masih senang lagi lah. Kerana apa? Ya, kerana dia tak membuang. Ya, tak ada huruf mu'tal. Sebenarnya mudhaf ni tak ada huruf mu'tal dia. Huruf lemah dia tak ada. Hanya dia berganda. Macam tamma, zalla, halla, macam tu. Itu berganda. Ya. Macam mana, boleh faham tak? Ya. Boleh kan? Ya. InsyaAllah. Ya. Ini namanya bab mudhaf. Ya, yang ya kalau boleh mahir bab mudhaf ni sebenarnya masih boleh faham dan senang lagi ya. Akan datang barulah kita ya boleh masuk yang selanjutnya. Yang selanjutnya macam kita baru masuk betul-betul huruf mu'tal. Contohnya huruf mu'tal awal, mu'tal tengah, mu'tal akhir, mu'tal awal dan akhir, mu'tal dua akhir. Ya, mu'talnya dua yang akhir, mu'talnya ada awal dan akhir ya. Jadi nama-nama tu yang saya catatkan ada ya, bina misal, bina ajwab, bina nakis, bina lafi, bina multawi. Ini benda ni macam kita kena biasakan sebut jugalah. Kalau bina misal apa? Kita fahamkan bina misal apa? Maknanya bina misal itu ya mu'tal awal. Macam tu. Kalau bina ajwab apa? Ya, mu'tal di tengah. Bina nakis apa? Mu'tal di akhir. Mu'tal lafif apa? Ya, dua di akhir. Mu'tal bina multawi kanan dan kiri. Fahamkan macam tu pun okey juga. Kanan dan kiri. Jadi walaupun susah, tapi kalau kita tempuh kurang-kurangnya dapat pelajaran juga daripada hal-hal mu'tal ni. Ya, sebab selama ni kita berkisar kepada bab sahih. Ya, bab sahih tu tak ada masalah sangat, bab sahih. Jadi bab mu'tal ni ada rumit. Ya, yang ni adalah mudhaf. Ya. Dan siapa yang dah dapat buat dua latihan ni, satu tamma, dua zalla. Ya, insyaAllah saya akan tambah dua lagi nanti. Cuba buat latihan dua lagi. Yang bentuknya buat macam yang saya buat rajah itulah. InsyaAllah ya, dengan jalan itu kita tahu perubahan mudhaf ini. Ya. Okey, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama daripada kuliah pagi ini insyaAllah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim.